Pernah tak anda terfikir, macam mana sebuah kawasan yang stabil, yang kaya raya, tiba-tiba boleh jadi rebutan kuasa-kuasa besar dunia? Hari ini, kita akan bedah siasat cerita di sebalik kedatangan kuasa barat ke alam Melayu. Apa sebenarnya yang buat mereka sanggup menentas separuh dunia untuk sampai ke sini? Inilah soalan paling penting, kan? Apa yang membuatkan rantau yang aman damai ini tiba-tiba ada dalam radar semua orang? Untuk faham semua ni, kita kena undur ke belakang sikit. Kita kena tengok keadaan alam Melayu sebelum semua ini bermula. Okey, pertama sekali, jom kita betulkan satu salah faham yang besar. Alam Melayu sebelum kedatangan barat ni bukanlah tanah kosong atau tak bertamadun. Tak, tak, tak. Sebaliknya, ia adalah satu kawasan yang dah pun ada sistem pentadbiran yang sangat mantap dan kekayaan yang fuh, melimpah ruah. Asas kestabilan ni semuanya terletak pada sistem pemerintahan yang jelas yang diwarisi lagi dari zaman Kesultanan Melayu Melaka. Cuba bayangkan macam sebuah piramid yang tersusun elok. Kat puncak sekali, kita ada Sultan, pemerintah tertinggi, bawah dia ada kerabat diraja dan pembesar yang tolong takbir negeri dan sampai ke peringkat paling bawah ada penghulu yang jaga kampung. Sistem inilah yang pastikan semuanya berjalan dengan teratur. Tapi kestabilan ni bukan pasal struktur kuasa je tau. Ia disokong kuat oleh beberapa tiang seri. Satu, sistem undang-undang yang dah canggih, macam hukum kanun Melaka. Dua, hubungan diplomatik yang bijak. Dan yang paling penting sekali, wujudnya kata sepakat yang kuat antara pemerintah dengan rakyat. Inilah, boleh kata, resepi rahsia sebuah masyarakat yang teratur dan maju. Dan sudah tentulah faktor yang paling besar, kekayaan. Alam Melayu ni ibarat macam sebuah peti harta karun gegasi penuh dengan hasil bumi macam biji timah dan emas, hasil hutan macam rempah ratus dan hasil laut yang tak ternilai harganya. Kekayaan inilah yang letakkan rantau ni dalam peta dunia. Dan malangnya, kekayaan ini jugalah yang menarik perhatian yang tak diundang. Jadi bila dah ada kestabilan dan kemakmuran, alam Melayu ni terus jadi macam magnet yang sangat-sangat kuat. Jom kita tengok lebih dekat lagi, apa sebenarnya faktor-faktor penarik ni? Apa benda yang barat betul-betul nak dari kita? Cerita dia mudah je. Semuanya bermula dengan permintaan. Orang Eropah masa tu memang dah hargakan barangan mewah dari timur, terutamanya rempah ratus dan juga sutra dari China. Jadi untuk kuasai perdagangan ni, diorang perlukan satu pangkalan yang strategik, betul-betul kat tengah laluan. Dan alam Melayu, lokasi yang paling sempurna. Bukan je sebagai pusat kumpul bahan mentah, tapi juga sebagai pelebuhan selamat. Okey, tadi kita dah tengok faktor tarikan dari timur. Sekarang jom kita tukar gear dan tengok apa yang berlaku kat barat pula. Apa faktor tolakan yang datang dari Eropah? Sebabnya, ada satu revolusi besar-besaran tengah berlaku kat sana yang akan mengubah dunia selama-lamanya. Ya, revolusi perindustrian. Inilah dia punya game changer. Cuba bayangkan, kapal wap ganti kapal layar, boleh bawa muatan lagi banyak, lagi laju telegraf pula membolehkan arahan dari London sampai ke Singapura dalam beberapa jam je bukan lagi berbulan-bulan tapi titik perubahan sebenar yang betul-betul tukar segala-galanya ialah pembukaan terusan Suez pada tahun 1869 tengok nombor ni 8000 kilometer. Itulah jarak yang berjaya dipotong oleh Terusan Suez untuk perjalanan dari Eropah ke Timur. Perjalanan yang dulu makan masa berbulan-bulan keliling Afrika, sekarang cuma ambil masa beberapa minggu je. Ini bukan setakat jimat masa, ini adalah satu revolusi logistik yang luar biasa. Apa kesan dia? Kilang-kilang kat Eropah tiba-tiba jadi sangat lapar. Dorang perlukan bekalan bahan mentah yang tak henti-henti, macam biji timah dari Tanah Melayu. Dalam masa yang sama, diorang kena cari tempat nak jual semua barang yang diorang hasilkan. Ini yang mengubah matlamat diorang. Ia bukan lagi pasal nak berdagang je, tapi dah jadi pasal nak kuasai wilayah sepenuhnya, nak jamin bekalan, nak jamin pasaran. Jadi, bila faktor penarik dari timur bertemu dengan faktor penolak dari barat, hasilnya, boom, satu perlumbaan besar-besaran untuk merebut tanah jajahan dan rantau Asia Tenggara tiba-tiba jadi papan catur untuk kuasa-kuasa besar dunia. Dan jangan fikir British seorang je yang main. Oh tidak, Perancis tengah intai Indochina. Rusia pula minat dengan ujung salang. Jerman dan Amerika Syarikat pun ada agenda orang sendiri. Setiap kuasa besar ni nakkan habuan masing-masing dan ini meletakkan pemerintah-pemerintah tempatan dalam keadaan yang sangat-sangat tertekan. Tapi macam mana diorang nak halalkan semua pencerobohan ni? Ha, diorang guna satu slogan yang sangat licik. The white man's burden atau beban orang putih kononnya menjadi tanggungjawab orang untuk membantu dan memajukan masyarakat tempatan yang orang anggap mundur. Padahal ini hanyalah alasan untuk menutup agenda ekonomi mereka yang sebenar. Jadi macam mana orang laksanakan plan ni? Apa strategi penguasaan orang? Jom kita pecahkan satu-satu kaedah yang kuasa Barat gunakan untuk tukar persaingan ni kepada penaklukan. Yang menariknya, setiap kuasa ni ada style dorang sendiri. Belanda contohnya lebih suka guna kekerasan, secara terang-terangan, serangan fizikal, pakatan tentera. British pula, walaupun dorang boleh je berperang, tapi dorang lebih cenderung guna strategi yang lagi licik, tipu helah, manipulasi dan perjanjian yang berat sebelah. Nak contoh tipu helah paling klasik? Kita tengok kes Pulau Pinang. Francis Light janji manis. Dia kata akan bagi bantuan tentera kepada Sultan Kedah untuk lawan Siam. Tapi, Lepas je bendera Union Jack tu naik kat pulau tu, janji tinggal janji. Satu pengkhianatan yang dirancang dengan teliti. Lepas tu, kita ada strategi manipulasi. Dan pakar dalam bab ni, tentulah Stanford Raffles. Dia nampak ada perebutan tahta dalam kesultanan Johor Riau. Jadi apa dia buat? Dia masuk campur. Dia sokong calon yang lebih lemah. Dan sebagai balasan, dia berjaya dapatkan Singapura. Bijak tapi licik. Tapi jangan salah faham, bila cara halus tak menjadi, British tak teragak agak langsung untuk guna kekerasan. Bila penghulu Dolside di Nanning enggan tunduk, British hantar tentera untuk serang habis-habisan. Ini peringatan yang jelas. Di sebalik tangan diplomasi yang lembut, sentiasa ada penumbuk besi yang sedia menunggu. Semua ini membawa kita kepada satu persoalan yang amat penting dan masih relevan sampai ke hari ini. Kisah ni bukan sekadar sejarah lama, ia adalah cerminan tentang bagaimana kuasa global berfungsi. Jadi, persoalannya, bila kuasa-kuasa besar dunia bersaing sesama sendiri, macam mana negara-negara yang lebih kecil nak pertahankan kedaulatan mereka? Satu soalan yang patut kita semua fikirkan bersama.